Soalan orang pula siap. Isteri saya seorang sekarang suka tengok dokumentari. Ha, bini dia tengok cerita rencana lah. Suka benar tengok anjing laut. Ha, bini dia berani tengok anjing laut. Tak berani tengok muka laki dia. Dah. Kita bimbang dia mengidang makan anjing laut sebab mengandun. Anjing laut boleh makan atau tidak? Soalan pertama daripada orang Pulau Serang yang duduk di Antartika. Dia tanya anjing laut itu boleh makan atau tidak? Nah, makan atau tidak maknanya halal atau haram kita makan. Ulama sebut tentang anjing laut ini ada dua persoalan. Yang pertama, adakah ia najis ataupun tidak kerana namanya anjing? Yang kedua, adakah ia itu binatang laut atau darat? Faham lagi? Kalau ia binatang darat, boleh makan. Kalau ia binatang laut, boleh makan. Sebab apa kalau dia binatang darat, kita boleh makan? Sebab dia makan ikan. Dia bukan pemangsa. Anjing laut, faham? Kalau dia binatang darat. Kalau dia binatang air, maka memang halal lah dia kita makan. Nah, kerana tidak ada mudarat apa-apa. Nabi kata laut ni al-hayyu maitatuhu, binatang ni halal makan. Tetapi dia ni spesies laut dan darat. Dua alam. Nah, dia hidup di dua alam. Dalam air duduk, atas darat pun duduk. Maka pendapat yang muktamad haram kita makan. Dah? Dia gitu. Persoalan yang pertama waktu lah. Persoalan yang kedua, dia najis atau tidak? Jawabnya tidak najis. Dah tu nama anjing laut, dia bukan anjing. Dah apa pergi panggil anjing? Dah kita dah reti nak buh nama, muka macam anjing. Orang Melayu muka macam anjing, anjing laut selalu. Faham tak? Macam muka macam belalang, belalang laut. Faham tak lagi? Kuda laut tu pasal apa dia panggil kuda laut? Apa gitu? Belalang laut. Bapa dia panggil kuda laut? Muka macam? Macam kuda. Cuma muka macam kambing. Kau panggil kuda laut? Tahu ah? Kambing laut. Jadi ada hak benda contoh atas darat. Macam kuda atas darat. Pala-pala. Kuda laut lah senang. Payah nak cari nama tak tahu. Maka anjing laut muka macam anjing. Anjing laut lah. Najis ke tak? Tidak najis. Ne? So